Harap. Belajar lah. Mari duduk dalam majlis ilmu. InsyaAllah kita akan jadi baik. Jadi baik lah. Hak jahat-jahat tu pasal tak duduk dalam majlis ilmu. Sebab tu jadi jahat. Nah. Tak ada masa dah. Kena jadi baik dah kita. Nah. Jadi watak baik pula kita. Lama dah kita pegang watak jahat. Nah. Kita kena pegang watak baik dah. Kerana kita hala ke balik dah. Nak menuju Allah Ta'ala. Nak jumpa dengan Tuhan dah. Nah, orang lain jumpa dengan Tuhan bawa kebaikan. Takkan kita nak bawa jahat kita. Nak bawa dosa kita. Nah, dia gitu. Yang zaman dulu ni, dia pakai ayat tak munah sabah. Tak munah sabah. Nah, tak boleh pakai dah tudung ni zaman bila. Nah, pakai tudung ni orang Arab. Pasal orang Arab ni kuat set. Nah. Orang zaman ni tak kuat seks. Orang zaman ni mati pucuk belaka. Nah, ini tak akan daya pakai tudung. Ini ayat-ayat orang bodoh ni. Ikut munasabah, tak munasabah. Mana boleh Quran ni, mana boleh ikut pala otak kita. Nah, tafsir Quran guna pala otak, sedia teket masuk neraka. Kita bukan ahli, jangan tafsir Quran. Kita bukan bidang agama, jangan memandai-mandai cakap hak agama. Dan ni banyak sangat alim ulama yang tidak diiktiraf jadi alim, jadi ulama. Dalam tak sedar jadi alim ulama dia. Neh, tegur komen dalam Facebook gini. Allahu Rabbi. Tak laku ke kita? Neh, kalau kita komen bak injing jet, nah, bak motosikal, bak kabureta, boleh tahan kira. Tu pun pamer marah. Nah, marah dia pamer. Mu pandai beki aku tak pandai. Tapi aku rasa gini kau rasa. Nah, mu main rasa-rasa gitu. Tu baru bak motor. Tu baru bak kereta. Tu baru bak enjin kenderaan. Dan ni bak agama. Yang menentukan syurga ataupun neraka. Agama. Nah. Macam-macam jenis leading orang-orang yang sombong. Tambuh semayang lah. Kalau tak kosong tak semayang, berat menandang sungguh. Nah, tak kosong jangan semayang. Ajaran daripada mana? Nah, tak kosong jangan semayang. Petik ayat Quran. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Masuk neraka lah orang yang semayang. Orang yang lalai semayang. Jadi kalau mu lalai, semayang lalai, baik dah semayang. Pasal kalau semayang juga dalam keadaan lalai, masuk neraka. Kepala otak mu. Berdiajau. Sebab tu kena pandang kita. Kena belajar. Kena erti. Fawailul lil musalli, masuk neraka. Betul dah? Alladhinahum an salatihim. Ada an tukang situ. Pada. Bukan fi salatihim. Kalau fi salatihim baru khasyuk. Ni an salatihim. Daripada semayang. Mengenai semayang. Lala mengenai semayang. Bahan lara tentang semayang. Bukan lala dalam semayang. Lala dalam semayang. Semua kita lala tu dah. Semua kita tak khasyuk ke ada sini khasyuk ada? Khasyuk sini semayang. Cakap tangan kita nak selfie lagi. Tak ada lah ke? Tak mana ada orang khasyuk? Neh, khasyuk 3 saat. Lepas tu tak ada dah lah, terbatas habis. Neh, orang ni mahal makan roti canai, orang ni misu, orang ni duduk depan apa. Nak, depan TV. Betul tak? Tak ada dah. Ada orang khasyuk. Tunggu. Pasal barang khasyuk ni, barang payuh. Barang susah. Neh, tapi itu bukanlah menyebabkan kita tidak semayang. Kerana kalau tak semayang, garanti duduk dalam neraka. Dak baca Quran masalah kagum fi saqar. Berapa kali nak baca ayat? Berapa mengamai-ngamai duduk dalam neraka saqar ini? Jawab puak-puak neraka hak kena panggang jadi ayam masuk. Jadi celup tepung ramai-ramai ni. Qalu dijawab ramai-ramai ni. Lam naku minal musallin. Atas dunia dulu kami dak semayang. Bukan kami dak khasyuk. Kami dak semayang terus. Lepas tu kami jadi ayam kucing dalam neraka. Nah, nah, jangan pakai buah-buah gitu. Akan merosakkan akhirat kita.
Nah.